La a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma faqihna fid din waftah 'alaina futuhan 'arifin waj'al 'amalana khalisatan liwajhikal karim. Rabbana zidna 'ilman nafi'ah warzuqna fahman sahiha ya rabbana ya rabban alamin. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumi masyayikhina fid dharain amin. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, Al-babul khamisu, al-babul khamisu fa'ula yaf'ulu mawzunuhu hasuna yahsunu wa'alamatuhu ayyakuna aynu fa'lihi matmuman fil madhi wal mudari'i وبناؤه لا يكون إلا لازما نهو حسن زيد. Kata musannaf al-babul khamisu, bermula bab yang kelima. Tada-tada. Bermula bab yang kelima. Yang kelima daripada apa? Al-khamisu I mean min sittati abwabin lisulasi al-mujarradi. So patut je dulu. Al-khamis tu sifat kepada al-babu. Tu nak hakiki je. Kalau mau pakat 4 lah 10 dah. Kau kira tu sifat tu. Bermula bab yang kelima daripada nebab tu ialah khabar fa'ula yaf'ulu, ialah wazan. Waznu fa'ula yaf'ulu, ialah wazan fa'ula yaf'ulu. Qasadkan fa'ula yaf'ulu tu jadi khabar. Qasadkan lafa fa'ula yaf'ulu ni jadi nama bagi satu wazan. Orang panggil maka jadi iseng alam dah atas jalan. Alam jenih, jenih bagi satu wazan. Maka juga khobar bagi al-babu. Bermula bab yang kelima tu ialah wazan fa'ula yaf'ulu. Ialah wazan fa'ula yaf'ulu. Habis situ. Orang kata hasunah ni bab apa? Bab fa'ula. Fa'ula yaf'ulu. Tu boleh-boleh kia kita kata. Mauzunuhu. Jumlah isti'naf. Jumlah isti'nafiyah. Mauzunu tu muqtadah. Supaya dulu. Mauzunu tu mudhaf, hu tu mudhaf ilai. Hasuna yahsunu pun qasad lafa juga. Qasadkan lafad jadi khabar bagi mauzunuhu. Nama bagi satu mauzun pula. Hazat ni nama bagi satu wazan. Hasuna pun nama bagi satu mauzun. Dah. Bermula timbangannya
timbangan bagi al-babil khamisi. Takdir lagu mana sini? Takdir lagu mana? Lepas dah dulu banyak kali lah. Ha. Takdir kena. Kena. Mauzunul lahu padu. Muqtassun bi taqdim mauzunul lahu tu isyarat kata isyarat kepada idafah mauzun kepada hudame tu idafah bi makna lam idafah lamiah ataupun idafah dengan makna lam mauzunul lahu patu mauzunun muqtassun bihi taqdim lagu tu isyarat kepada lam yang ada pada li lahu tu lam al-ikhtisas lam ikhtisas lam yang tertentu lam jadi yang menunjukkan ketentuan mauzunun yang muktasun lahu timbangan yang tertentu bagi muktasun bihi yang tertentu dengannya dengan ba yang pertama ataupun fa'ala yaf'ulu tu lah ha apa tu kita nak tahu mana kata lam tu ikhtisas. Ha dia. Kita nak tahu di mana kata lam tu ikhtisas, lam lil ikhtisas. Nak tahu di mana? Ha? Nak tahu di mana? Ha? Ha kena takrif dia hok kita tulis bau ni. Hok kita tulis tu. Habis itu. Apalah tu dah? Bermula timbangannya timbangan bagi bab yang kelima. Dome tu boleh rojak kepada al-babul khamis, boleh rojak kepada fa'ula yaf'ulu. Bermula mauzu dia ialah hasuna yahsunu. Hasuna fi'il madi, yahsunu tu mudhari', husnan tu masdar dia. Husnan. Tu. Ha tu kalau Hasan tu isim fa'il Hasanun mana isim fa'il kena ke sifat musyabahah sifat musyabahah ha dia hasuna yahsunu husnan kita nak tasrih juga insyaallah tu siapa bab ni ha habis itu wa alamatuhu ayyaku puah dah wei ha tu hak tular dah hak tular pun usahwi boleh royak wa isti'nab lil bayan wa alamatuhu dan bermula tandanya tanda bab yang kelima tanda baginya bagi bab yang kelima takdir lagu tu wa alamatuhu yani wa alamatul lahu asalnya wa alamatun mukhtassatun bihi atau gi lagi ha tu ataupun wa alamatun dallatun alaihi boleh kata gitu takdirlah macam-macam kalau kita ihtiman wayak dah dulu banyak kali dah ha tu nampak tak habis itu bermula alamatnya alamat yang menunjuk atasnya bakal gini sini wa alamatu yani wa alamatun dallatun alaihi idafah lagi tu idafah dalil madlul pula idafa alamatu kepada hu idafa dalun ilal madlun min idafati dali ilal madlun alamat tu yang menunjuk di atas ba yang kelima menunjuk kata fa'il itu datang atas ba yang kelima ha ada dia bermula alamatnya tu ialah boleh tu dah kena tengok hok dulu tu wa alamatu wa alamatun dallatun alaihi yani wa alamatun dallatun ala anna al-fi'la jaa'a 'ala al-bab al-khamisi ingat tak ingat tu alamatnya ialah faham tak eh situ kena boleh tak nah ha tengok bermula alamatnya ialah ayakuna 'ainu fi'lihi ialah bahawa ialah tu khabar tu
ialah bahawa yakunu adalah ainu adalah in. In mana? Fa'lihi. In bagi pe'e. Pe'e baginya. Bagi al-babil khamis. Dia dapat dah tu. Dia dapat bimakna lam semua tu. Bahawa adalah in bagi pe'e. Baginya bagi bab yang kelima. Nak katakan nah, kalau kita nak kira dia dapat. Rupa dia dapat. Tak apalah tu, kira dipanggil. Bahawa adalah pe'e baginya, bagi bab yang kelima tu, madmuman. Khobar bagi yakun. Kana yakunu tu, saudara, kalau dia kana tu, tasrih daripada kana. Ropok isin asak khobar. Ainu tu, bagi yakun. Ainu mudhaf, fa'li mudhaf ilai. Fa'li tu mudhaf, hidome tu mudhaf ilai. Madmuman tu khobar bagi ya, yakun. Yakun. Bahawa adalah in pe'e itu madmuman, didomoh akan dia jadi harfan madmuman. Boleh kata gitu. Ialah huruf yang didomoh akan dia akan huruf tu. In pe'e itu ialah huruf yang didomohkan. Kita nak cek in pe'e hasuna yahsunu. Mana in pe'e? Mana in pe'e? Sin tu in fa'in. Ha tu orang panggil apa? Fa fa'in. Nun? Lam fa'in. Kali gitu in fa'in dia tu domoh. Ha suna. Fil madi wal mudari'i. Jadi sekali wey. Di domoh itu sebagai domman sabitan fil fa'lil madi wal fa'lil mudari'i. Fi tu jadi gapo? Boleh kita buat takluk mahzub. Takluk kepada muta'alak yang mahzub. Takdir sabitan. Sabitan tu jadi apa? Sipak. Sipak bagi apa? Bagi dhamman. Dhamman tu jadi apa? Maf'ul mutlaq bagi madmuman. Kecik benda tu, takluk mahzub, sipak bagi maf'ul mutlaq yang mahzub. Takluk mahzub, sipak bagi maf'ul mutlaq yang mahzub. Kecik lagi tu. Maka kata dia sebagai domoh yang sabitlah ia, yang tetaplah ia, yang adalah ia. Domoh tu ada di mana? Fil madi, fil fa'lil madi, fil fa'li al madi, pada fa'il madi. Pada fa'il madi itu in fa'il dia tu domoh juga. Wal mudhari'i, atau pada al madi wal fa'lil mudhari'i, dan fa'il mudhari'. PM mudhari' pun domoh juga. Tak ada apalah tu. Itu sekali. Tu. Wow tu atau pada al-madhi tu. Wali mutlaqil jam'i ya sekali. Habis itu. Hasuna yahsunu. Tak ada payah lah. Nak tanya depan-depan ni, nak tanya lah. Nak tanya wabina'uhu gapo nak erat baik no. Wabina'uhu la yakunu illa laziman. Tu. Ini tak supa dulu sikit. Nahu hasuna zaidun. Wabina'uhu. Wow ni isti'nab pula. Wow isti'nab lil bayan. Jawab soalan mahzub. Apa bina'a bagi al-bab ini? Ma huwal bina'u li hadzal bab? Apa kebentuk ke bagi ini bab? Ha, bina bagi bab ini tu apa? Jawab musannaf. Wa bina'uhu, dan bermula bentuk. Bermula bentuk lafanyo. Bentuk lafad baginya bagi al-babis sadis. Bentuk lafad. Bentuk ke kerongsang dia tu. Tu. Bentuk ke bagi bab yang kelima ni. Bentuk ke yang tertentu dengan bab yang kelima ni. Kita tak dilakukan dah.
takdir belaka dah. Orang rajin tu ya ingat dah tu, dah ingat dah. Eh, kitab ni ni mudah ya. Jadi bila kita ingat tu jadi duduk dari daging darah kita. Baca mata bino bi berapa kali pun duduk lagu tu lah. Dia duduk lewat otak siap dah. Wih, kita ingat ya. Bermula binanya itu mida tu mubtada, hu tu mida, hu tu mudhaf, hu mudhaf mudhaf ilaih. Mana khabariyah jumlah la yakunu depan khabar. Bermula bina bagi bab yang kelima ini la yakunu, ha tu khabar tu, tapi khabar ni tak kena ialah, tak apa jadi pening. Ialah tidak, ha jadi pening. Pakai wigna atau khabar. Bermula bina bagi bab yang kelima ini la yakunu, tidak adalah ia, ia bina'uhu, tidak adalah ia, ia bina dia tu, tidak ada, tak berlaku, tak ada, illa malaikan laziman. Ha tu laziman Arab jadi apa? Khobala, khobayakun, khobayakunu. La tu la nafi, la nafi, la nafi ni ia masuk menafikan, menolakkan makna je. Tak, ia, ia tak kerja apa pada pada lapa tu. Dalam mata izi pun ada la wa ma'na fiyatani. Bila dia masuk kepada fi'i, dia tak mengubahkan akan sirah fi'i. Ia tak ada ubah apa, ia tak ada buat kerja apa. Ia nafi je, nak menolak je. Lalu tu yakunu tu rofok biasa. Yakunu tu tasrih daripada kana. Ada isim, ada khobar dia. Mana isim yakunu? Damat mustatih. Takdir huwa. Dalam yakunu tu ada huwa. Huwa tu rojok mana? Rojok kepada bina'uhu tu. Lepas tu bila yakunu tu khobar, itu ada isim. Mana khobar dia? Khobar dia tak sebut. Khabar-khabar pergi sebut illa itisno lagi. Bila sebut itisno, peher kata kalam yang belum pada illa ni kalam nakis. Fa'inkanan kalamu taman mujaban. Ya ada dalam mata ilmiah ke? Okay? Macam. Apa dia? Apa? Fal mutasna bi illa yung sebut iza kanan kalamu taman mujaban. Lepas tu, wa iza kanan kalamu taman mangpiyan. Ha tu ya haruh. Haza jaza jaza raf'u wan nasbu ala litisna azakah. Dan jumiah. Fa in kana kalamun nakisan, kalau kalam tu nakis. Apa kalam nakis? Kalam yang kurang, tak sempurna lagi. Patu kana ala hasabin awamili. Nasa adalah ia, ia mutasna tu berlaku di atas sekian-kian amenok. Amenok gapo? Ia pakai lepas pada illah tu berlaku hak tu. Maka sekarang ning-ning yakunu tu duk nak kepada khobar. Tiba-tiba tak ada khobar lagi. Ha, lepas pada illah kau bawa khobar mari. Laziman baca nasak mutasna dah. Ha, tu hak tu ngaji nahu kira mari. Laziman tu khobar bagi yakun. Kerana lah yakunu tu panggil kalam nakis. Laziman tu pakai khobar. Seruh. Ha, jadi khobar bagi yakunu. Faham tak hau? Duk rayak. Eh, kali itu kata dia, bina bagi bab yang kelima ini, tidak adalah ia malaikat bina al-laziman. Malaikat bina yang lazim. Bina yang menunjuk di atas, yang yang menunjuk di atas fa'il lazim. Bina al-laziman. Jadi binaan dalam ala bina al-lazimah, bina andalan ala alal fa'lil lazimi, bina yang menunjuk di atas fa'il lazim. Itu dia nak rayak gitu je. Apa yang nak rayak? Yang nak rayak kata, hey, kalau jumpa bab fa'ula yab'ulu ni dalam kitab mana-mana pun, tak kena cari maf'ul. Tak payah cari maf'ulun bih. Kenapa? Kerana bina bagi bab ni ni tidak berlaku malaikat fa'il lazim je. Fa'il lazim, fa'il lazim ni tidak ada maf'ulun bih. Ha, kok tu kena tulislah tadi ni. Nak we tulislah ni.
La yakunu illa laziman dah. Lepas tu orang tanya, sebab apa eh tidak berlaku malaikat PL lazim jawab ni? Tak ada ada mutaaddi, tak supoh ada wabina uhul ta'diyati ghaliban wa qad yakunu laziman dulu-dulu sebelum pada ni. Tapi bab ni tidak berlaku malaikat PL lazim je. Kerana apa? Kena tulislah tu. Nak naik papai ke dak? Naik papai dak? Tulis situ. Lepas tu wa af'alu tabai pakai guna minta mamin illah dah. Waf'al tabai nak katakan sini lam yakullaha yaqtasu ta'alluquha bil fa'ili. Dah kat tu jadi ni ilat dia. Kalau orang tanya kerana bab ni dia pelik pada bab lain, bab lain ni dia ada lazim, ada muta'addi, ada kita jumpa fi'il muta'addi, ada maf'ulun bih, ada yang kita jumpa fi'il lazim tidak ada maf'ul. Tapi bab ni ni tidak ada malaikat fi'il lazim. Fi'il lazim je. Mudah sekali lah maknanya. Kalau jumpa fa'ula yaf'ulu ni, tak kena cari maf'ul dah. Tak kena cari maf'ul. Nampak tak tu dah? Sebab apa eh tidak ada lah ia malaikat lazim je. Yo yo laziman. Dalam kitab kata la yakunu illa laziman. Kenapa? Tidak adalah ia bina uhadal bab. Tidak adalah ia bina bagi bab ni. Tidak ada malaikat kecuali laziman. Bina yang lazim juga.
Bila yang lazim saja jua, jua tu kena boleh juga. Kerana maksud dalam al-hasab, dia ada la dengan illah. Maksud dalam adatul hasri juga. Kalau mengikut ilmu ma'ani tu, dia kira ada hasad dah. Maksud dalam qasar dah. Tidak ada malaikat lazim je. Pe'el lazim je. Bina yang lazim saja. Muta'addi tak ada. La yakunu illa laziman. Habis itu. Sebab apa tidak ada malaikat fi'il lazim? Ilat dia. Li'annahu. Rasanya. Nya al-babul khamis. Apa tu? Kerana bahawasanya bab yang kelima ni. La yaji'u. Tidak datanglah ia. Ia bab yang kelima ni. Tak datang. Jadi ahli lurah tak kecek be'ak ni tak nak sedak ah. Tu be'ak. Jadi sebut tu be'ak ni jadi gigu tak sedak dah. Geno malah. Be'ak udak ni. Jadi be'ak bila sebut tu be'ak tu jadi gigu tak molek padahal tu be'ak ni banyak hok molek hok tak molek. Tu. Setengah orang bangun pagi-pagi ya kena senyap sapu-sapu, ya nak duk tak leh. Yang nak bersih tu be'ak ya agak tu be'ak hak olak dah. Orang ni bersih be'ak nak tidur pagi ikut qaulal musannif rahimahullah tu ngatuk dah be'ak ya ni be'ak tak olak agak. Tu tak itu ke maka yang kata taba'at jamak pada tabi'ah. Tabi'ah ni maknanya sifat semula jadi ataupun kita tabi'ah yang pribadi, tabi'ah pribadi. Maka bab yang kelima ni tidak datang malaikat daripada tabiat diri. Sifat diri, sifat yang tetap pada diri, tabiat semula jadi. Tu. Kalau kita jumpa bab faula ni, ya jenis tabiat belaka. Bab ni jenis menunjuk atas tabiat ataupun sifat tetap. Kalau itu wa af'alut animi tamamin illah. Jumlah tu minta mamin illah. Maknanya wa af'alut taba'ihi dan bermula segala fi'il yang menunjuk atas tabiat. Segala fi'il, segala perbuatan-perbuatan yang menunjuk di atas tabiat. Ikutlah fi'il mana-mana pun bila disebut menunjuk atas tabiat semula jadi sifat yang tetap pada diri. Khabar yaktassu ta'allukuha tertentulah bergantungnya fa'il yaktassu tertentu oleh bergantungnya nyo fa'il tu ya af'an tertentu bergantung khusus dan tertentu oleh bersangkutnya bersangkut fa'il itu dia nak kecap lagu tu.
Kecek lagu tu apa? Bor ni takluk mana? Takluk pada yaktasu ke? Takluk pada ta'aluku? Kerana sama-sama ada bor belakang tu. Sekali lagi. Tertentu bergantungnya. Tertentu dengan pa'in je. Tertentu bertakluknya dengan pa'in. Tertentu. Tak kena. Ibarat tuh. Af'alullah. Alih, alih ibarat. Ibarat ni jadi meski dah. Meski dah tu. Dia tak lepas pada qila wa qala pula. Af'alut tabai la yakunu ta'allukuha Saat ni pun tak ada apa dah. Kalau kira pula dah. Tak apa. Kerana idopak dengan mana lam. Bukan idopak pada pa'eh. Kalau idopak pada pa'eh tu sungguh. Kalau idopak pada pa'eh, barulah meski bertubah tu. Ni tak ada idopak pada pa'eh. Buat gini. La yakunu ta'allukun laha illa bilfa'ili. Tak ada apa lah. Tak ada muskir dah. Saat ni pun tak ada muskir. Sebab ta'aluku, yang ni ta'aluk, tak sangkut teh. Tu tertentulah sangkut teh baginya itu. Tertentu dengan fa'in jo. Ngapak dah. Duk reyak. Lagu ni pun tak apa dah. Tiru ibarat talqih sikit. Tiru-tiru. Wa'af'alut taba'i, dan bermula segala perbuatan yang menunjuk atas tabiat itu. Tagi nak pergi nampak gambar eh. Habis dah ni dah. Nanti nak bos mula dah. Tagi bos tagi. Tidak adalah ia. Tidak adalah sangkutan. La yakunu ta'allukun laha. Tidak adalah sangkut teh baginya bagi peh tu. Tidak adalah sangkut teh dia malaikat dengan fa'il jua. Bo takluk pada la yakunu. Kalau ibarat sat ni, kalau ibarat hok sat ni. Ibarat sat ni kalau kita nak buat juga kena kata kena af'alut tabai yaktasu. Kalau kata nak buat juga ta'allukun bil fa'ili. Bo taklah boleh yaktasu dah. Ya iktasa ya bi. Ya mesti kena ada bo. Iktasa tu. Kalau ta'allaka pun mesti kena ada bo. Tapi di sini ta'alluk ni kira dengan lam dah. Maknanya sangkut teh. Bersangkut baginya. Semata-mata nak kepada hadas je. Noh ni tak apa. Noh atas pun mulai. Tak apa dah. Karena bahawasanya bak yang kelima ini. La yaji'u, tidak datang ia, bak yang kelima.
tidak datang illa malaikat kecuali minat taba'i, datang daripada segala taba'at-taba'at, segala sifat-sifat yang peribadi, sifat lekat pada diri. Ha, itu taba'at. Wa af'alu taba'i, dan bermula segala pe'e-pe'e, segala perbuatan, segala pe'e-pe'e yang menunjuk di atas taba'at ini. Wa af'alu taba'i la yakunu, tidak adalah tak sangkutan baginya bagi pe'e tu. Tidak ada sangkutan dia tu. Sangkut tu tak berlaku malaikat di fa'e jo. Tidak berlaku malaikat dengan fa'e jo. Nak ayat kata fa'e ni kena bergantung dengan fa'e je. Ia tak ada, ia tak ada gantung dengan oh, kerana sifat yang tetap pada orang, pada diri dia tu. Supa kata hasuna zaidun za yangok. Yangok tu tetap sifat hok zai. Ke yangok tu gelecak gidok di umat te. Heh, dah. Umar huduh-huduh situ. Bukan sebab Zaid mari duduk tepi dia tu, jangok gelecak mari duduk dia, jangok siapa ke dia. Tak. Duduk huduh-huduh situ. Nampak tak? Ha? Duduk huduh pun. Hmm, ya bukan jangok mari. Ha, tu. Tapi kalau Zaid tu huduh lebih pada Umar, Umar yangok sikit. Jadi Umar pula yangok ah. Yangok lebih pada Zaid sikit. Tengok tu. Oh. Eh, Umar muskat Umar aku yangok lalu dah. Ha tu. Dulu aku pun huduh gak. Jadi huduh yangok ni nisbah gak lah kira dah. Nisbah pula amrun nisbi juga. Habis itu. Yang nak ayat gitu je. Kesimpulannya, kalau bab fa'ala yaf'ulu ni jenis pesan sifat peribadi, sifat yang menunjuk atas tabiat mula jadi. Itu habis itu. Habis itu, kata itu bila jumpa bab ni ni ya, tak ada apa. Kamula ni kesempurna eh. Kamula. Itu fa'ula juga. Maknanya sempurna, kesempurnaan ia tak ada pada diri orang tu ya. Dia bukan kata bila tu Zaid tu sempurna, Umar pun jadi sempurna juga. Tak. Kesempurnaan tu berlaku pada diri Zaid ya. Nampak tak? Apa lagi? Banyak lagi? Mana lagi? Fa'ula yaf'ulu hasuna yahsunu. Apa lagi? Cari tengoklah dalam kitab ni. Banyak. La yakunu illa laziman. Nahwu. Nak misal lah. Nak misal dah. Nahwu hasuna zaidun. Wa misalu zalika. Ha, misal apa ni? Misal apa? Misal, cuba takdir sore. Ha, takdir sore ha. Gena be, nama apa dah be duk bling-bling ni tu nama apa? Eh? Alif ba. Mana? Adib. Adib ni yang beradab. Oh. Yang sangat beradab. Juruh tu. Oh, dok dia. Ha, nak tanyalah. Ingat tak takdir lagu nahwu ni jadi apa i'rab dia? Tak tahu. Tak apa. Tak apa ha, tak tahu tak apa. Bila tak tahu sebut kata tak tahu. Sebab bila sebut kata tak tahu tu satu ilmu dah. Al ilmu salasun. Al ilmu salasatun. Setengah ulama kata al ilmu salasatun, bermula ilmu itu ada tiga. Mana tiga? Apa dia? Satunya al ilmu salasatun.
Satunya kalamun natiqun wa sunnatun madiyatun wala adri. Satunya kalam cakap pe yang bertutur. Apa kalamun natiqun al-Quran? Quran. Ilmu ni satunya Quran. Kalamun natiqun wa sunnatun madiyatun, dan sunnah, sunnah jalannya yang telah lepas, iaitu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran dan sunnah. Wala adri, dan yang ketiganya itu lafala adri. Lafala adri, aku tak tahu. Wala adri. La adri, aku tak tahu. Tak tahu ni maksudnya ilmu juga. Kerana orang yang tak tahu, bila dia kata tak tahu, orang tu tu tahu dah. Tahu akan hakikat diri dia. Kalau orang tu tak tahu tapi rakyat tahu, wak tahu, wak tahu gitu. Hak tu orang tu tak reti, tak reti hakikat dirinya. Kata dia tak tahu. Itu la adri ni kena lazim di mulut juga. La adri, la adri, aku tak tahu. Aku tak tahu. Eh, tak reti ni. Itu kena lagu tu semua. Eh, cuba tengok ustaz. Eh, babo, babo cuba tengok sikit eh kitab ni lagu. Eh, amo tak reti ni. Boleh duduk gitu je kalau sekadar. Ha, tu lah panggil. Ya, kena kena mulazamah lafak la adri tu di mulut kita. Yang malu untuk rakyat kata tak tahu yang ni. Kerana lafak tak tahu tu ilmu juga dah. Masuklah ilmu. Ha, masuklah bagai ilmu dah. Ha, tu je kena kata gitu. Kena dah dia tu. Eh, ha? Nah? Nah, tak tahu juga. Nah, kata aku malah nak rakyat dah. Tak tahu juga nah. Nahu tu erat jadi apa? Khobar mubtada mahzub. Ha, masya Allah tu. Mana tu? Khobar bagi mubtada yang mahzub. Takdim mubtada orang ni. Ha? Misalu zalika. Bermula misan bagi dimakit itu. Zalika apa? Zalika apa? Misal bagi apa? Hah? Apa yang? Hmm? Apa ni sampai bab kelima dah? Ming? Hmm. Apa pula dah? Aish. Ni ha. Ning, ha. Tengok. La ilaha illallah. Ha. Ai, benda hak mudah-mudah ni tak leh juga. Pisir ni tak boleh makan juga pisir. Bila pisir tak boleh makan, wah dia. Nak koyak pisir tak boleh. Koyaknya. Ah, lagu mana? Ha. Aku khabar muqtada mazhab anah ayat dah tak ni. Ya ayat sekat tu je aku hukum 5 hari. Misal zalika. Bermula misal di makian itu. Zalika apa? He? Eh? Hmm? Bini ba. Oh, seni pula. Wa misal zalika zalika hadzal bab gitu. Ha? Ah, tenew. Misal hadzal bab. Misal bagi ini bab. Ah, boleh juga dah. Mudah. Wa misal zalika zalika albabil khamisi. Tak apa dah dah. Misal bagi bab yang kelima. Kalau nak buat lain pada tu lagi. Anda tak?
Ha, bila royak-royak lalu tak kena nanti tanya tak apa. Tidur pukul berapa? Tidur jam berapa semalam? 10 lebih. Ha, tak apalah. 10 11 12 1 2 3 4 5. Nejer dah tidur dah. 7. Oi, ne bangun ke apa? 5:30. Oh, 5:30. Nejer setengah. Banyak dah tidur tu. Banyak dah. Sayang ke biasanya 4 ya, 4 je ya sehari tak apa dah. Tapi kita tak apalah nejer dulu dah. Jangan tidur banyak tak boleh juga. Tidur banyak ni membawa kepada malah dan juga lupa pula. Banyak lalai, lupa. Ilmu ni dia tak hasil. Misal? Misal lupak lillazimi. Kalau nak misal pe lazim yang datang atas ini bak, pehe kata ada juga PM tadi. Supo dulu. Ha ni ya payah dengan sebab tak supo dulu-dulu tu. Misalun mutaaddi dah. Nahwu wa misalul lazimi. Ha ni ya nahwu saja dah. Ha hok tulah kena panah. Misalu zalika tu. Misalu zalika bermula misal di makia itu. Zalika al-bina'u lihazal bab. Lil babil khamis. Umum lagu tu. Misalu zalika. Oh, tulis apa? Tulis apa? Zalika al-bina'u. Al-bina'i lil-bab al-khamisi lihada al-bab. Nama kata lil-bab al-khamisi khami mana? Kerana dalam mata izia ambil bab ni kita bab yang kena. Bina'u zalika misalu zalika zalika al-bina'i lihada al-bab. Bina air bagi bak ni. Bina air bagi bak ni tu kena kepada lazim dah lah. Kerana ayat dah wabina'uhu la yakunu illa laziman. Kalau itu misal bagi bina, misal bagi dimakai itu, dimakai itu bina air bagi bak ini ni. Nahwu, nahwu kaulika. Hasuna zaidun. Seperti perkataan engkau, hasuna zaidun telah elok, elok oleh Zaid. Hasuna elok oleh Zaid. Telah elok oleh Zaid. Telah yangok cantik oleh Zaid itu. Zaid tu yangok weh. Zaid ni yangok. Super boleh dia ni. Yangok. Yangok sungguh. Cantik elok lah oleh Zaid itu. Kalau itu hasan atau husnin ni sifat yang ngok ni sifat yang tabiat diri. Kena tulis pula. Tulis. Apa murad dengan husni di sini? Keelokan di sini bukan elokan hok pesing jangok boleh cu tu. Hok tu kita boleh usaha kita. Ni make up dan buat make up tu. Tua huduh hai. Wak muka sepedara boleh. Hak tu bukan yangok rupa tu. Yangok hak pesing tobe'at. Hak pesing semula jadi yangok. Dia kena kata kena. Al-muradu bil-husni. Betul. Hasuna tu. Al-muradu bil-husni. Huna. Huwa. Ataupun kaunu lalu. Kaunu al-a'dha
mutanasibatan. Mutanasibah ala ma yambagi. La ma yumkinu. Iktisabuhu. Bizinati. Lianna hadzal babi, lianna hadzal baba. Boleh telek dak yo kau mari. Eh gak gi. Lianna hadzal baba mawdu'un, mawdu'un lissifatil lazimah. Habis. Allahu Akbar. Wal ghariza as-sabitah, apa itu? Lisifatil lazimati. Hari ni tulis weh. Anna hazal bab mawdu'un lisifatil lazimati. Wan ghorizah, wan ghorizah al-thabitah. As-thabitah. Boleh tu. Patuli dulu nanti nak urai. Izat ni yangok. Yangok yang dimaksud dalam kitab ni atau dalam lafaz sunnah ni bukan yangok pesen kita boleh cu, boleh bedak tu dak. Bukan berbedak pakai krim tu dak. Yangok pesen asal lagu tu dah. Beranak mari yangok sebab Nabi Yusuf orang kata. Sebab dia baca-baca surah Yusuf banyak. Tu. Suruh bini baca surah Yusuf kata anak tu baik mari nak supo muka yangok. Macam-macam lah usaha ikhtiarnya. Tengok orang tua-tua je ambil budak yangok tu mari tak jijak tak apa. Nawi anak dia tu yangok. Anak tu ambil mari. Kena huduh pemuk. Tak supo. Dia nak pergi ke mana dia ayah dia. Hidung kepek. Mek ya pun bibir tebal. Anak nak hidung macung lagu mana. Kalau kira lah. Ya mana lagu tu dah. DNA yang mana lagu tu dah. Kalau gitu maksud dengan Hasan di sini. Husnun, husnun juga apa? Wal murad, al muradu bil husni. Bermula murad tujuwe musanneh. Murad, muradun musannif. Bermula tujuwe. Murad, murad bil husni dengan keelokan itu. Dengan keelok ke khamsu ingam hak tu murad dengan keelok ke huna di sini ai fi hadzal misal pada ini misal bermula murad murad dengan keelok ke di sini murad dengan cantik di sini apa makna cantik elok yangok apa makna dia muradnya ialah khabar khabar bagi al muradu ialah kaunul a'dha'i mutanasibatan ialah keadaan anggota-anggota itu
A'dha jamak daripada idwun. Idwun ni segala anggota. Keadaan segala anggota itu, keadaan anggota-anggota badan tu mutanasibatan, bersepatutan iyo. Iyo a'dha. Nampak tak? Anggota tu bersepatutan. Maksum orang panggil apa? Mutanasibah. Kukuan maksum mok itu dia mutanasibatan, bersepatut teh patut sepatut ala tak lalu pada mutanasibah, bersepatut teh ala ma yang bari, bersepatutan di atas barang, di atas jalan ni wajah ma tu al wajah jalanan, di atas cara jalan yang yang bagi yang patut ia ia mah. Ah, yang bagi, yang bagi kena kata yang bagi ailah juga lah lil aqda tu. Sepatut te atas barang yang sepatutnya, maknanya gini. Orang ni tua dia, tua tinggi. Dia tinggi, sepatutnya tangan kena panjang juga. Tiba-tiba kita hanya penuh. Misalnya. Yangok tak tu? Tak yangok. Hak yangoknya, anggota tu sepatut teh habis. Allah, muka dia dengan kening tu. Tengok muka banyak tu. Kening dia. Hidung pun jadi macam walak. Kadang-kadang muka dia lagu ni tapi hidung kepek. Yangok juga caranya. Orang ni kalau hidung macam tak yangok. Sebab muka yang rupa tu. Yang dah hidung kepek sikit baru yangok. Orang ni muka lagu ni kena hidung macam baru yangok. Haa tu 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 tu. Allah Ta'ala buat tu sepatut teh. Bila sepatut teh, mata tak ada juling. Duk tengok-tengok pun malah. Linga pun tak ada kata buka gitu sangat. Atau gitu. Oh. Jadi baru malah sepatut teh. Maka orang tu dikatakan yangok. Oh, yang agak belakang kita ni deh. Tak ada roh uduh tak? Yang agak tak? Sepatut teh belakang dah. Tapi jangok sekadar diri. Maknanya kalau banding dengan orang lain, ada hak ahsan, ada hak hasan. Diri masing-masing tu yang agak belakang dah. Kalau Tuhan kata, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ya Tuhan kata. Aku jadi manusia ni seelok-elok kejadian. Maknanya ya jangok. Walaupun bila banding dengan orang lain, dia tu kurang yangok. Tapi untuk diri dia tengok tu, yangok dah diri dia tu. Bila banding dengan lembu. Kayak yangok lembu lagi. Yangok lembu lagi. Pada kita. Yangok kita pada lembu. Tu manusia walaupun dia puji makhluk lain, kata yang elok setara mana pun, dia tak nak jadi gitu. Dia puji ikan, dia tengok ikan dalam sungai. Allah yang comel ikan ni, comel sungguh ikan ni, banyak cewarna dia. Lepas tu orang tanya, mana jadi sempat ikan tu ke? Tak sih. Yang burung tu tengok tujuh cahaya. Allah yang kita puji ke elok ke makhluk lain, tapi bila orang tanya, mula jadi seperti tu ke? Tak say juga. Menunjuk kata kita kejadian kita ni seelok-elok kejadian dah. Tak itu. Bila kita tengok cuming, kita nak kata kita huduh ke yangok? Sekuat-kuatnya diri sendiri kata ia yangok. Sampai tu duk tengok cuming pagi petai tu. Paling kanan, paling kiri, paling... Kerana diri sendiri tu je kata dia yangok. Nampak tu dah? Keelok ke. Kalau itu murad dengan husan di sini. Tapi maknanya di sini musanah kecek. Ya bila banding dengan orang lain pula. Ya ni ya ada ahsan. Oh, ni kau ada hasan. Hasan dia ada lagi. Kata musannif rahimahullah ta'ala. Kalau gitu kata dia. Kalau tak habis lagi ni. Murad dengan husni di sini ialah kaunun aqdai mutanasibatan, bersepatut ia keanggota tu
bersepatut alama di atas barai atas kelakuan yang yang beri yang sepatut ia yang segia ia ia barang ia kelakuan itu. Lah tidak tidak murad lal muradu bukanlah murad dengan husni di sini la ini lal muradu bihi kena kata itu tidak tidaklah murad dengan elok di sini ialah mayum kalau kira sebut ibarat la ni tak atau pada mana atau pada kaunu ni atau pada kaunul a'dha'i tidak tidaklah la murad dengan elok di sini ialah mayumkinu iktisabuhu bizinati bukan barang yang dapat usahanya nyo barang iktisabuhu rajak padama bukanlah barang yang mungkin dan dapat oleh diusaha akan nyo akan barang tu usaha bizinati tak lo berusaha dengan menghiasi bukanlah keelokan yang kita dapat usaha dengan cara menghiasi hak tu bukan murad bukan murad faham tak keti tak tu la qadu bihi ma yumkinu yumkinu iktisabuhu iktisabu ma itak ni ke gapo orang panggil gapo iktisab apa payayam ha tu kuan kuai payayam dah bukan barang yang dapat kita usaha akan barang tu dengan dengan zina dengan mengelok ha ni ngot ni bila masuk ke dobik lagu ni dia pening ni ha, sebab tu tak si dobik sangat-sangat tapi bab ni dia pelak sikit lah sebab tu kena tulis setengok orang yang ngajar dia mik dobik-dobik tepi-tepi mari pening orang ngaji bila pening tu dia bakal duduk situ tak ada pahal tak pahal dak ni sikit je baru ambil mari tengok orang yang suka oh dobek banyak oh ngaji dia tu dobek banyak sedap dobek oh sedap sungguh tulis banyak penuh apa nama tak tahu duk ngajar dobek tu 2 hari tak habis ah murah dengan elok di sini ialah keadaan anggota itu bersepatutan di atas barang yang segia ia ia mah yang bagi ialah halil a'dha la yani lan muradu bihi bukanlah murad dengan elok di situ ialah ma yumkinu iktisabu barang yang mungkin dan dapat oleh usaha akannya akan barang tu bukan keelokan yang dapat diusaha akan dia iktisab tak lo bizinati dengan menghiasi bukan oh ya tu makan yang bukan makan lagu tu bukan murad di hasanah faham tak Zaid ni tuan huda tapi dia pakai baju gapo nampak segok molek nampak yang kita nak kata hasuna Zaidun tak leh kerana hasuna ni kena sifat yang tetap pada diri dia bukan pising jenis jenis hok pising menghiasi tak nampak tu dah tu you know Anna ni yangok semula jadi dah. Yangok dah. Ha, yang eh, yang eh. Nampak gini, hai, orang tina deru. Deru-deru lah orang tina ni. Kawan malah nak bagi bo ya. Nak cek bo. Suka. Orang yang anggap setadia ia akan boleh orang tina yang anggap pada akan boleh orang perempuan yang anggap nanti tengoklah bini dia yang anggap bini dia pada bini nama pia serius yang anggap bini dia nanti tengok nanti tengok bukanlah barang yang mungkinlah oleh usaha nyonya barang tu bizinati dengan cara menghiasi sebab pola lama li anna tu
ilat pada lah ni, lan murad. Ilat pada lan murad, lah kat ni. Sebab apa murad dengan hus dengan elok tu yang tersebut tadi? Sebab apa bukan murad lagu tu? Lianna hadzal baba, kerana bahawasanya ini bab, ini bab kena kepada bina bagi ini bab ni lah. Kerana bahawasanya ini bagi bab ini, ini bab ni, bab yang kelima ni, maudhu'un dihantar akan dia, akan ini bab dipakai, diguna akan dia, dihantar akan dia, lisifatil lazimati, dihantar untuk sifat-sifat yang tetap iyo, ia sifat tetap pada diri. Ladimatun ai linnafsi lah, kena kata kita lah dah. Sifat yang tetap pada diri. Tetap. Terus tetap. Tetap sehingga, sehingga boleh kita buat sifat musyabahah. Musyabahah lagu mana? Madal ala stikrat wa dawam, berkekal eh pada diri. Wah, loning dulu ya yang loning huduf hai sekak gemuk dia tu, Allah muka dia di balik mutu. Muka dia di melok beh. Ha tu. Dulu tak apa dah, walaupun dulu pun dia tetap masa dulu. Dia tetap dulu. Loning yang tuai huduf. Allah Allah ni tak suka, tak cewek lah ni. Dulu yang tapi lah ni tu. Nampak tu dah. Dia tetap juga tapi tetap secara dulu. Bukan tetap sini tetap sampai mati kiamat tu dah. Tetap sini tetap pada masa yang tertentu. Tu. Banyak lagi lah, cuba tengok. Lazimat wal gharizati atau pada sifat. Dan ghorizah, ghorizah ni sifat semula jadi. Ghorizah, sifat semula jadi. Apa ghorizah saya panggil gapo eh? Upanisai deh. Ghorizah nisai suan tua asabitati, yang tetap iyo iyo ghorizah, iyo sifat semula jadi tu. Nak ngoyak gitu je. Ngoyak kata ba ini fa'ala yaqulu ni fa'il lazim. Batu murad dengan husni di sini ialah ada yang gotoh tu bersepatut teh. Padah-padah bih. Comel bih. Padah dengan dia. Ni muka besar. Mulut ke atas ya? Tak munasabah. Sepatutnya dia kena itu sikit lah. Sebab tu dia usaha tu. Dia hidung tu kening dia tak ada. Sepatutnya kena ada, tapi kening tak ada. Sebab tu ya tambah kening tu agak tina. Tambah. Nak uyangok. Dah. Aha, tu habis. Pahal tak tu? Tak ada apa lah. Oh, tu kadar tu. Kesimpulannya, bab fa'ala yaf'ulu ni ada lagi, banyak lagi. Dalam kitab dan orang lain lah. Kitab tu. Oh, no. Cuba cek tengok. Ada banyak mana lagi wazir dia tu, mauzun dia tu. Fa'ala yaf'ulu, cuba tengok. Kitab kita ambil orang lain tengok ha? Kitab ni patut beli. Kita duk ponok lupung, kita ni duk tolong-tolong
ke rumah yakrumu apa? Bogoh sifat pesing jenis pemurah ke rumah caibun. Ha tu. Orang tu beak pesing tu dah. Pesing bogoh. Sepok. Ah jenis sepok. Lepas tu apa lagi? Hah? Syarufa. Ah mulia. Kemuliaan ya pesing mulia. Ha, lepas tu soluha baik ke bagi baik. Ha, lepas tu ha? Koruba. Ha, hampir. Ha, hampir ni jika maknanya damping diri tu dah dah. Hampir koruba lepas tu ha, lepas tu ba'uda jauh. Ha, apa lagi? Apa ya? Mari cari mari. Banyak lagi. Karuma ha tu sifat elaka tu. Karuma yakrumu. Ha? Rajin masuk kedah. Ha tu. Eh siaplah. Eh ya tanya kau. Eh rajin masuk kedah. Rajin arak kata kena. Ha tengok dulu. Lepas tu masuk dalam wazan ni kedah. Kau kira semula lah. Rajitung. Oh. Siap kau. Aduh. Rajin ni gapo kita kata. Ya, ya gini. Maknanya. Tiap-tiap wazir. Fa'ula ni yang menunjuk di atas. Tabi'at. Atau. Menunjuk di atas sifat semula jadi. Tapi tiap-tiap sifat semula jadi tak semesti datang atas wazir fa'ula. Kerana bak lain pun ada bina lazim juga. Faham tak? Bak lain pun ada lazim. Nampak tu dah. Ha, habis itu. Ha, klik tengok molek weh. Ha, klik tengok molek. Ha, sekat tu dulu al-babus di setelah elok oleh Zaid Hasuna Zaidun. Ha, Hasuna Zaidun. Al-babus di su fa'ila yaf'ilu mauzunuhu hasiba yahsibu. Ha, nak buat habis esok dah ni, bab ni. Ha, habis tengok. Ha, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ha, okay. Ngapa pula? Ngapa bismillah. Fa'ala yaf'ulu fa'alan wa maf'alan fa huwa fa'ilun wa zaka maf'ulun uf'ul la taf'un maf'alun maf'alun نصر ينصر نصرا ومنصرا فهو ناصر وزكى منصور انصر لا تنصر منصر منصر مد يمد مدا وممدا فهو مد وزكى ممدود مد لا تمد ممد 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 صنى يصون صونا ومصنا فهو وذكى مصون صلة صن مصن مصن مسون غذا يغزو غزوا ومغزا فهو غازي وذكى مغزو اغزو لا تغزو مغزا مغزا ميغزان أملا يأمل أملا ومأملا فهو وذاك مأمول أمل لا تأمل مأمل مأمل مئملون فعلا يفعل فعلا ومفعلا فهو
وَذَكَ مَفْعُولٌ إِفْعِلْ لَا تَفْعِلْ مَفْعِيلٌ ضَرَبَ يَدْرِبُ ضَرْبًا وَمَضْرَبًا وذاك مضروب اضرب لا تضرب مضرب مضرب مضربون فر يفر فرا ومفرا فهو فارون وذاك مفرور فر لا تفر ما فر ما فر مفرون وعدا يعيد عيدة وموعدا فهو لا تعد موعد موعد ميعدون يسرا يسر يسرا وميسرا فهو يسرون وذاك ميسور يسر لا تيسر ميسر ميسر ميسرون سرا يسر سيرا مسيرة فهو لا تزد مسير مسير مسيرون سرى يسري سراية ومسرا فهو ساري وذاك مسري إسري لا تسري مسرا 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 وقايا في وقاية وموقا فهو وذاك موقي قيل تقي موقا موقا ميقا شوى يشوي شيئا ومشوى فهو شاوي وذاك مشوي اشوي لا تشوي مشوى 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 أدم يهدم أدما ومهدما فهو إهدم لا تهدم مهدم مهدم مهدمون وأدى يئد وأدا وموئدا فهو واهد وذاك موؤود إذ لا تئد موئد موئد مئد فأيفئ فيئة ومفيئا فهو فائن وذاك مفئ فئ لا تفئ مفئ مفئ مفئون فعلى يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل وذاك مفعول افعل لا تفعل مفعل مفعل مفعلون فتح يفتح فتحا ومفتحا فهو فلا تفتح مفتح مفتح مفتحون وضع يضع ودعا وموضعا فهو واضعون وذاك موضوع ضع لا تضع موضع موضع مضاع يفع يفع يفعا وميفعا فهو يافعون وذاك ميفع إيفع لا تيفع ميفع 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 ناء ين آ ناء ين ومن أن فهو نائل وذاك مهدي إن أهلا تنأ من أن من أن من أن نشأ ينشأ نشأة ومنشأ فهو ناشئ وذاك منشؤ إن شاء لا تنشأ منشأ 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 رأى يرى رؤية ومرأى فهو رائي وذاك مرئي رأى لا ترى مرأى مرأى مرآة فعلى يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل وذاك مفعول
la taf'ul maf'alun maf'alun nif'alun nasara yansuru nasran wa mansaran wa huwa nasirun wa zaka mansurun umsur la tamsur mansarun mansarun minsarun madda yamuddu maddan wa mamaddan fa huwa maddun wa zaka mamdulun muddalata mudda mamadun mamadun mimadun Sona ya sunu saunan wa masanan fahuwa sainun Wazaka masunun sunlata sun masanun masanun miswanun Waza ya uzu wazwan wa mawzan fahuwa wazin Wazaka mawzun uzulata uzu mawzan mawzan miwzan Amala ya'mulu amalan wa ma'malan fahuwa amilun Wazaka ma'mulun umul la tahmul ma'malun ma'malun ni'malun Fa'ala ya'filu fa'alan wa ma'f'alan fahuwa fa'ilun Wazaka ma'f'ulun if'il la taf'il ma'f'ilun ma'f'ilun ni'malun Daraba yadribu darban wa matraban fahuwa daribun Wazaka matrubun idrika tadrib madribun madribun midrabun Farra yafiru farra mafaran fahuwa farun Wazaka mafrurun firrala tafirra mafirun mafirun mifarun Wa'ala ya'idu idatan wa ma'idan fahuwa wa'idun Wazaka ma'udun idla ta'id ma'idun ma'idun ni'adun Ya sara yaisiru yusran wa maisaran fahuwa yasirun Wazaka maisurun isir la taisir maisirun maisirun misarun Sara yasiru sairan masiratan fahuwa sairun Wazaka masirun sir la tasir masirun masirun misarun Sara Sirayatan wa masran fahuwa sarin Wazaka masriyun Isri la tasri masran Masran misran Waqaya kiwiqayatan wa mawqan Fahuwa waqin Wazaka mawqiyun Qihla taqi mawqan mawqan miqan Shawa yashwi shayyan wa mashwan fahuwa shawin Wazaka mashwiyun ishwi la tashwi mashwan Mashwan mishwan Adama ya'limu adaman wa ma'daman fahuwa alimun Wazaka ma'dumun idim la ta'dim ma'dimun ma'dimun midamun Wa'ala ya'idu wa'dan wa ma'idan fahuwa wa'idun Wazaka ma'udun illa ta'id ma'idun ma'idun mi'adun Fa'aya fi'u fai'atan wa ma'fi'an fahuwa fa'in Wazaka ma'fi'un Fi'la tafi' mafi'un mafi'un mifa'un Fa'ala yaf'alu fa'alan wa maf'alan Fahuwa fa'ilun Wazaka maf'ulun If'al la taf'al Maf'alun maf'alun mif'alun Fata'a yaf'ta'u fat'an wa maf'ta'an Fahuwa fa'ki'un Wazaka maf'tuhun Iftala tafta maf'tahun Maf'tahun miftahun Wa'a yadu'u wa ta'an wa mawdi'an Fahuwa
تضع موضع موضع ميضعون يا فعل يفعل يفعل وما يفعل فهو يافعون وزكى ميفون إفعل تيفع ميفعون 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 ما آية ما نحيا وما أن فهو إن أعلى تنأى من أن من أن من أن من شاء ينشأ نشأ ومن شاء فهو ناشئون وزكى من شؤون إن شاء لا تنشأ من شاء من شاء يشاءون رؤيا رؤية ومرأى فهو رائي وزكى مرئي لا ترى مرآن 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 insyaAllah esok ni kita naik bab yang keempat insyaAllah kita naik bab yang keempat usho ngapa lah usho ngapa we ingat pehe tak pehe ngapa dulu jadi tasrih ni kalau kita ingat masa muda ya ingat lekat lama kalau kita nak we mahir dalam bahasa Arab nak we mahir dalam nak baca kitab nak reti ibarat dengan cara halusi kena reti tak tasrih ni juga. Orang tu pandai kalau boleh tasrih. Dia boleh pergi jauh lagi. Kalau tak pandai tasrih dia pergi sekat jalan je. Dia akan paling kelik, dia tak akan boleh pergi jauh. Kena tasrih. Waktu mesti tu okey ponok kena mesti. Mesti kena ingat tasrih. Ha tasrih tasrih ni. Ha tu dia. Ni adama ni baru PMAD. Tika mufrak ya tu ya tak ada hubungan dengan domain lagi fa'ala yaf'ulu nasara ya tasrif 14 pula di nasara tu nasara nasara nasaru nasarat nasarat tanasarna nasarta nasartu manasartu nasarti nasartu manasartu nasartu nasarna ani pula yang suru yang surani yang suru datang suru datang suru yang sunnah datang suru datang suru datang suru datang suru datang suru datang sunnah ang suru nasuru yang banyak 14 pula lepas tu mesti dah ya tu baik tu baik tu baik tu baik tu baik ni kita ingat pala-pala dia dulu ha tu dapat tu dah ikiro pula berarti kena ngapa cakap tu dulu insyaAllah kita nak buat yang keempat a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasallam Allahumma inna na'uzubika min 'ilmin la yanfa'u qalbi la yashaa wa 'amalin la yurfa'u alayhi sayyidina salka 'uluman nafi arzuqan wa zihan wa 'amalan salihan maqbula wa sa'adatad dawrin husnal khatimah wa takhirur rizqi rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الحمد لله